Uh, ini satu contoh penting Ya Projek kurang kecil Tapi saya terima Setuju kerana AI Dan digital ini Program besar Malaysia Kita Bawa perubahan Kita kata transformasi digital Kita gunakan Teknologi baru kita gunakan apa yang disebut artificial intelligence ya yeah. tapi kalau ini hanya dimanfaat oleh golongan yang berada elit berada keluarga kaya dan ada kesenjangan perbedaan antara kota besar dan daerah kecil itu bukan sebab tu saya katakan yang penting Keadilan semua. Malaysia satu-satu negara bila kita bawa AI, kita AI itu untuk rakyat. Maknanya di semua peringkat sekolah, termasuk sekolah sampai di Ketawau, Kedengau, ya. di Kuala Lumpur, Urai, Kelantan, kita nak pastikan jangan ada rakyat anak-anak keluarga di kawasan pedalaman kampung miskin desa ketinggalan ini dasar kerajaan madani jadi MDEC ditugaskan sampai ke maklumat ni ke bawah peniaga-peniaga kecil yang besar sudah semua syarikat-syarikat besar di Malaysia ini bank-bank semua dah guna digital dan data center dan AI ini Malaysia menjadi hub menjadi tarikan dunia Malaysia di antara negara yang paling utama di Asia Tenggara yang menjadi tarikan bagi pelabur asing semua syarikat yang besar Google, Microsoft, Nvidia, Infineon, semua ke Malaysia. Jadi kalau dari segi pelaburan tu okey. Pembangunan melonjak naik. Bagaimana tentang rakyat? Ha, ini dia yang kita bangkitkan tentang program jelajah Malaysia Digital saya beritahu kepada Menteri Gobind Singh saya kata jangan kita ukur kejayaan dari satu sudut saja pelaburan tinggi orang lebih pintar guna digital dan AI saya kata kita kena ukur dari segi manfaat kepada rakyat terbanyak jadi kita bawa perubahan ini ini kadang-kadang kita tak dengar ni masalah ini ini beza Malaysia dengan negara-negara lain ya. Kita nak tadi saya ke hospital Tawau. Walaupun blok baru tertangguh tapi kita katakan ini keutamaan kita. Jadi blok baru tu macam hospital baru. Kemudahan baik. Itu pun saya bagi tahu tadi baru rasmi hari ini. Saya bagi tahu tambah lagi kemudahan. Saya nak 100 150 katil untuk hospital Tawau. Ha. Inilah sebabnya mengapa Hubungan kerajaan negeri dengan kerajaan persekutuan tu harus baik. Jangan marah-marah. Runding dengan baik. Ini yang marah-marah tu kaya-kaya semua. Yang kita yang miskin-miskin ni gaduh perang terus. Yang bising-bising masa kempen ni kaya-kaya semua. Rumah di Kota Kinabalu, rumah di Kuala Lumpur, rumah di London, rumah di Canada Kita dia gaduh. Cakap. Kita jaga suku kaum kita. Kita lawan ini semenanjung. Ha? Tapi yang untung kamu. Yang rakyat tempat apa? Tepuk je. Ha, saya nak ingatkan. Pilihan raya ini adalah kesempatan kita. Pilih kerajaan negeri yang bekerja untuk rakyat. Dan boleh baik dan bekerjasama dengan persekutuan. Sebab bila baik, kita jaga dengan baik Jangan fitnah Jangan jadi setengah-setengah orang politik di sini Dia kata, oh perjanjian Malaysia, Amerika bermakna Gas Sabah dah tak diambil Dan hanya beli dari Amerika Ada orang yang dengar pun tepuk, eh teruknya PMX Dia tak mau beli gas daripada kita Ni, yang gas ni Petronas Kita beli yang beli dari Amerika itu bukan baru 2018 yang dulu-dulu Perdana Menteri dulu yang datang kempen menteri-menteri dulu masa dia pun beli daripada Amerika kita nak beli kapal terbang nak beli daripada mana? Dari mana-mana India Tak ada kapal terbang China? ada tapi belum siap dijual Brazil ada Tapi bila kita minta belum siap order Dari mana? Airbus Eropah dan Google dan, dan maaf Boeing Amerika Syarikat jadi sebagian yang pesawat besar kita beli dari Eropah France pesawat yang 737 itu kita beli dari Amerika oh kita terpaksa masuk yang mantan Perdana Menteri yang 100 tahun pun dia marah lagi saya tak marah dia sudah lah tapi dia marah jangan beli ok tak boleh beli dari Amerika kapal terbang nak beli dari mana jangan kapal terbang beli perahu cukup boleh kita cakap tapi yang order ni belum saya Perdana Menteri lagi yang beli dari Amerika pun belum saya jadi Perdana Menteri lagi kamu beli sekarang nak marah saya sebab apa yang penting jaga tidak Sabah jaga tak Kelantan Johor Selangor Pulau Pinang kita kena jaga semua berapa kita ambil daripada Sabah satu tahun ha, ini Menteri kewangan dua pun tahu saya Menteri kewangan Malaysia ini kita cukup cukai ini orang berniaga untuk kita cukai pendapatan semua ok berapa kita dapat 10 bilion ringgit banyak banyak ini orang berniaga sikit-sikit kita cukai sikit-sikit ha? berapa 10 bilion ringgit satu tahun baik berapa kita bagi balik pada Sabah 17 bilion ringgit Ah, ah, ah ay, Macam mana ni? 40% 40% Yang kempen saya dengar ni 40% Lepas tu semalam saya tanya di pasar 40% apa? Saya tak kira Ini sudah janji 40% 40% apa? Tak peduli janji 40% Eh Kita sudah bagi lebih Pada 17 bilion Kita ambil 17 10 40% gitu ah, Saya tak kira Ini janji Apa dia ni? Dari mana 7 bilion kita ekstra? Kita ambil 10, kita bagi 17. 7 bilion dari mana? Dari negeri yang lebih maju. Dari Selangor, dari Perak, dari Pulau Pinang, dari Johor. Kalau saya bagi tahu semua angka, orang Selangor nanti marah pula. Dia kata kami banyak-banyak kamu tolong Sabah. Kamu tolong Perlis. Perlis kalau tak tolong gaji penjawat awam tak dibayar. Jadi tu tak usah gaduhlah. Bincang dengan baik-baik. Ini sudah ingat masih di ini tak garang dalam mesyuarat garang itu ini itu ini saya tak marah sebab dia bercakap bagi pihak Sabah kita runding dengan baik tapi dia bukan musuh kita dia berkawan dengan kita tapi dia tuntut bagi pihak Sabah Atuk si Haji Ji dia ketua menteri dia nampak orangnya lembut tapi bila berjumpa dalam mesyuarat dia kata bagi pihak kita negeri Sabah kita mau ini ini aduh sebab dia wakil negeri. Jadi saya harap faham itu. Kalau kita guna dengan baik, kita bagi. Kedak ni, MDEC. Dan why? Apa yang sampai nak tawau ni sebab apa? Bukan dia tawau. Semua dia pergi. pergi. Keningau. Matampau. Semua pergi. Bukan jadi Kuala Lumpur. Sebab kita kata digital teknologi ini, transformasi ini untuk Malaysia untuk negara jadi kalau apa-apa, kita baik Tuan mana ya kita baik Tuan kita tak kita nak bawa program yang ke Morotai dia cakap dengan baik hubungan kita dengan baik ah, kita kata ok bawa satu ke Morotai untuk bagi penerangan bagi latihan bagi kemudahan bagi pinjaman, itu cara dia saudara. tapi saya nak ingat sebab riuh rendah 40% ni media pun minum tayar jumpa dia 40% saya jumpa di pasar 40% mahkamah pun kata 40% mahkamah mungkin tak diberitahu bahawa kita dah runding pun dia kata mesti runding sekarang kita dah runding 2023 pengusi perundingan itu timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah habis mesyuarat dia bagi keputusan saya Premier Abang Johari Datuk Sri Haji Ji duduk Ah, ha, Selesai, ini boleh selesai, ini tangguh Ini belum boleh selesai, ini runding lagi ha, Itu cara kita dalam kerajaan Nak gaduh-gaduh, nak tunjuk hebat Di kampung tak ada maknanya Ini saya nak minta saudara, -saudara faham Supaya kita dapat jaga selamatkan negeri Sabah Dan Malaysia seluruhnya Ya Sabah ini merdeka sebagai sebahagian daripada Malaysia. Kita tak boleh pandang ringan. Saya bagi tahu semalam di Sabah, eh, di Kota Kinabalu, dalam banyak-banyak Perdana Menteri sejak merdeka, dalam tiga tahun, Anwar paling banyak turun jelajah ke Sabah. Sebab, ya, setiap kali turun, tentulah minta projek. Saya nak kena faham isu dia, nak minta pusat pembangunan Dia minta keutamaan dia Jadi saya dengar dan terima Beza kalau saya tak dah turun ke tawau Hospital tadi Saya ingat dah siap sudah lah Tapi bila saya tengok, dengar Ini satu-satu hospital daerah yang besar 500 lebih katil Tapi pengarah kata oh, Dah cukup, dah penuh saya kata ini belum sesak tapi dah penuh Tapi dalam setahun lagi akan sesak Jadi saya kata okey Cari jalan Sekarang juga Tambah lagi 100 ke 150 katil Karena saya turun sendiri Dan dengar sendiri Itu sebabnya Dengan pemimpin Dia mesti turun ke bawah Pandai bagaimanapun Kita tak ada jawapan semua Kita tahu Kita ada Kekurangan Keterbatasan Jadi saya harap Soal 40% faham Okey soalannya Mahkamah arah untuk unding Saya kata baik kita akan unding tapi hari ini nak runding dengan siapa? Belum boleh. Sebab kerajaan hanya kerajaan sementara. Ketik ke government. Tunggu pilihan raya. Lepas tu tubuh kerajaan. Saya akan arah supaya rundingan segera. Tapi saya nak bagi tahu kepada mahkamah supaya dia faham. Rundingan 2023 dah berjalan pun. Yang dulu tu dulu lah. Jawablah Perdana Menteri datang datang kempen. Dia jawab. Mengapa masa dia tak runding? Sebab apa masa dia satu dua dua peruntukan pemberian khas dia bagi hanya 56 juta paling tinggi 150 juta mengapa masa saya jadi Perdana Menteri saya naikkan 600 juta ringgit kepada Sabah ya itu pun masih dia itu pun kita kata persetujuan sementara ah, ha, ini orang Sabah sekarang bukan senang dia terima-terima Okey okey Bagi kita nombor 7 juta Tapi ini jangan Ini bukan muktamad Nombor nah, 7 juta belum cukup Kita nak minta tambah lagi Jadi dia guna istilah Interim Interim maknanya Persetujuan sementara Kalau orang dising Yang makan untuk marah kita Saya nak tanya Kamu nak marah apa Bangsa kamu 56 juta je kita naik 6 7 juta kamu marah yang kamu 56 juta siapa nak marah ini saya rasa sebab itu maklumat tu kena sampai. Jadi tahun ni 600 juta kemudian dalam syarat akan datang dia runding lagi. Berapa lagi boleh tambah? Tapi saya kata tengoklah juga 600 juta kita boleh tambah. Ini dah kita bagi 17 bilion ni. Masalahnya ialah pelaksanaan. Hospital Tawau lulus 2017. Baru siap Pen Borneo di Sarawak dah hampir siap. Di Sabah masih ngong ngong lagi. Jadi saya kata, nasib baik hubungan pusketuan dengan negeri cepat. Jadi kita ada persetujuan jalan. Buat tanda betul, betul. Siapa dapat jalan betul, betul. Tak dapat buat kita batal. Tegas. Bau boleh. Ya. Begitulah juga tentang projek-projek lain. Jadi saya harap dalam konteks hari ini tentang jelajah Malaysia Digital MDEC ini satu program yang baik ya? jadi saya minta um, Saudara Anwar Faris ini betul-betul bagi perhatian kerana saya dalam jemaah menteri saya tekan kepada Menteri Digital Gobind Singh Menteri Komunikasi Fahmi Fadil saya kata saya tidak mahu ada kesenjangan masalah kita ini yang kaya bertambah kaya yang miskin apa kedana ha, itu masa saya muda saya cakap macam tu sekarang kalau digital kita bagi kemudahan dia lagi kesenjangan yang pandai yang di banda orang kaya terus naik nge ai orang yang miskin masih tahap lama sebab itu sekarang di sekolah pondok dia mahat tahfiz kita bagi tvet kita ajar dah ai digital tengok dia belajar agama dia hafaz Quran tetapi kita nak dia tvet dan digital sebab kita tak mahu ada berlaku kesenjangan itu program bila? program sejak madani memerintah negara ini apa? apa yang kurang islamnya? mahat tafiz jalan sekolah menengah agama jalan tibet jalan tetapi sekolah menengah agama ini selain dia jalankan program yang sedia ada dia tambah digital jadi Anwar program yang saya nak dapat laporan ini saya nak MDEC melalui main digital jelajah di sekolah-sekolah agama sekolah-sekolah agama rakyat mahat tafiz supaya program ini berjalan dan pondok-pondok saya jumpa pondok-pondok Kelantan yang dulu tak ada bantuan daripada kerajaan jadi saya kata apa yang Tok Guru nak ajar aja saya tak macam pun dia nak ajar Eh ya Alamuddin Kitab Hujjatul Islam Imam al Ghazali Dia nak ajar Mujatul Musalli Syekh Daud Fatani Boleh ajar kita tidak mengganggu bab itu tetapi saya kata boleh tak tambah sikit kita tambah apa yang boleh tibet kita hantar tibet yang uh, lain kita ajak ai ai Anwar ibrahim artificial intelligence ya kita ajak digital supaya anak-anak kampung kita dari keluarga miskin tidak ketinggalan ini dia yang kita lakukan jadi kalau kalau dalam kempen mana dia cakap pasal ni semua? Kalau dengar orang hantam kita, gas tak beli pada Sabah, 40% tak ada, kita lawan hak Sabah, kita kian di tiap Sabah, kita rampas hak Sabah. Ni, hmm, masih di ni kawan lama saya. 10 eh, puluh tahun saya di sini. Sebelum masuk penjara lah. Saya menteri kewangan, menteri-menteri. Saya tak ambil satu batang balak pun. Satu projek saya tak ambil di Sabah. Hmm. Saya nak guna kudrat kita, kuasa kita untuk tolong rakyat, terutama rakyat yang miskin. Bagi peluang kita laksanakan. Hmm. Hmm. Jadi, sekarang baru sudah dengar. Kami ambil 10 juta, kami bagi balik mengikut program termasuk keselamatan penting. Ni kawasan kawasan perairan kita kena jaga. Gugu kena ada, sekolah kena ada, semua itu. Termasuk peruntukan khas. Itu sudah sampai 17 bilion. Ya. Tapi MA63 kata ada lagi peruntukan khas. Jadi kita terpaksa bagi. Sebab ini janji dalam perjanjian bapa-bapa kita dulu. Ha? Marhum Tuan Rahman Tun Mustafa Tun Fuad Stephens Masa nak tubuh Malaysia dia kata Okey kami ni ketinggalan Boleh tak tuku bagi jaminan Dia kata jaminan apa Ni sign lah Supaya esok anak cucu kita tak lupa Janji kita Apa dia janji kita tu tulis MA63 Termasuk peruntukan khas Kuasa immigration Tanya saya sekarang Ada saya setuju Ya tak setuju Tapi Dah janji Hah? Dah janji, dah sign oleh you know, bapak-bapak kita. Kita laksanakanlah. Kadang-kadang susah sikit, kita bagi tahu Siapa? Ni, Malaysia, saya ambil alis berbeda menteri hutang banyak. Ratus bilion, satu triliun. Jadi tolonglah. Pelan-pelanlah kita bawa perubahan ni. Tapi dalam perlahan pun, kita peruntukan ke negeri Sabah itu tertinggi di Malaysia 17 bilion. Ha. Peruntukan Selangor hasil dari Selangor tertinggi di Malaysia tapi peruntukan bagi Selangor itu jauh lebih rendah daripada Sabah. Cubalah fikir begitu, kita ni orang Malaysia. Pikir begitu. Kalau saudara dari Perdana Menteri, senang tak? Tak senang. Sebab saya pergi Selangor dia marah dia kata kami bagi banyak dapat sikit. Saya pergi Pulau Pinang. Ha? Dia kata oleh kalau orang Cina ramai semua projek dulu tak dapat. Sekarang baru dapat LRT dan airport. Saya pergi Kelantan dia kata kami negeri miskin. Kajian tak peduli hari tak tiap tahun banjir. Jadi kita bagi ke Kelantan pun tebatan banjir berbilion ringgit. Nak harap dia terima kasih tak? Kerajaan ini zalim. Orang pun tepuk tangan Allahu Akbar Nayang lah saya ha, Jadi sebab itu Kita kena guna fakta Fikir dan doa Kata Allah SWT Mudah-mudahan usaha kita dapat keberkatan Tapi ingat Anwar dan Emdek Saya Besok ada mesyuarat kabinet khas Soal 40% ni Orang kata Oh nak nak rayu atau tidak Ni kalau tanya saya isu dia apa 40% kita dah bagi dah pun runding kita runding lah ha? tapi oh belum jawab nak gayu tak gayu saya kata kita ni kerajaan ni ada ikut perlembagaan keputusan tu, uh, penghakiman itu baru dapat 3 hari yang lalu peguam negara itu penasihat kerajaan dengarlah dia dulu Oh dah dah, dah dah tak peduli. Ha, kamu perintah ni kamu tak peduli semua tak boleh. Jadi ikutlah proses. Tunggulah sekejap. Ha, itu yang selalu saya panggil yang lagu Tunggu sekejap. Tahu lagu Piramli itu. Tunggu sekejap. Ni orang muda tak tahu. Roji tahu Roji? Okey. Tunggu sekejap. Kemudian hari besok kita putuskan. Kau tanya saya, apa prinsip dia? Boleh tak boleh? 40% Saya kata boleh Harus runding segera tu tidak? Saya jawab iya Tapi nak putus muktambat Dengar dulu peguam negara Bagi pandangan Kemudian jemaah menteri putuskan Oh dia kata tapi uh, Seorang menteri Ibu Melnik uh, Dia terus berhenti tak apalah dia berhenti saya hormatlah keputusan dia apa dia pun kawan tetapi sabarlah sikit saya dah panggil mesyuarat esok nak rayu tidak tapi tanya ni apa masalah rayu ni ada kita bagi 40% kita bagi ada kita dah runding kita runding jangan bincang dulu, -dulu saya tak tahu itu sebelum ke kerajaan ini kerajaan sekarang kerajaan mana ni runding ada tambah peruntukan khas ya Berapa? 56 juta. Kita sekarang 600 juta ringgit setahun. Cukup tak cukup? Muktamad belum, masih runding. Jadi apa masalah 40%? Bagi saya tak ada masalah. Tetapi mungkin sebagai orang Sabah kata, "Ah ini tak apalah Anwar Perdana Menteri, besok kalau orang lain? Ah. Dia tarik balik peruntukan macam mana? Dia tak bagi 40% tu juga? Ah kalau begitu okey. Kita boleh bincang dan setelah Peguam negara bagi kenyataan dia terang kepada jemaah menteri. Mesyuarat khas. Mesyuarat jemaah menteri satu selalu hari Rabu. Tapi bila ada sidang parlimen, kita anjak ke hari Jumaat. Tetapi saya tahu berkenaan ini nak disegerakan. Saya, saya dengar 40 40 40, 40. Saya pergi pasar pun 40 100. Tidur pun 40 100. bangun pun 40 Jadi saya kata lebih baiklah kita putuskan segera. Jadi esok kita dengar dulu kenyataan peguam negara. Apa pandangan saya? Pandangan saya itu ke arah non issue. Ya. Kerana kita dah putuskan. Ah, uh, mengapa hakim tak sebut begitu? Itu mungkin masalah uh, penghakiman. Itu saya tidak mau komen. Tapi yang saya tahu hakim harus diberi makluman. Number one kita dah bagi naik 600 juta interim in a meeting negotiated settlement the interim number two allocation kita dah 17 bilion hasil 10 number 3 nak runding kita runding 40% settle nak appeal tak appeal tunggu esok ya. kalau bagi saya tak appeal pun ok kalau hakim bukan uh, negara uh, kalau tak appeal akan menjejaskan kedudukan perlembagaan itu kita kena timbang ya. jadi pandangan pribadi saya kalau semua dah settle 40% peratus kita dah bagi demahlah lebih peruntukan khas kita dah bagi 600 juta itu pun interim kita gunding lagi dan cuma gundingan sekarang tak boleh tak boleh gundingan sekarang tak boleh kerana kerajaan di bawah ketua menteri Haji Ji hanya kerajaan sementara sehingga pilihan raya jadi bagi saya tak rayu pun tak apalah tapi muktamadnya Dengar dulu Bincang dengan semua ahli jemaah menteri Okey Terima kasih sekali lagi ha, Adik kakak semua dengar betul-betul Beza dia dengar Kalau tidak ini semua marah Jadi jangan marah-marah Tadi ada lagu tadi dia orang nyanyi tadi Sabah Senyuman Sabah Tahu tak lagu tu? Tahu? Boleh nyanyi? Ada senyum, senyuman Sabah jangan buat-buat, jangan marah-marah jadi senyuman eh, patut begitu, kalau ada masalah kita gunding sangat penting kerajaan negeri mesti ada semangat bangunkan rakyat Sabah bekerjasama erat dengan kerajaan persekutuan Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh